Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih guys sebab buka channel Bonda Nervous. Ya, kali ni dengan hashtag Bonda Gaming, kita bukan main game je, kita bukan review je. Maksud bukan main game tu, bukan main nerf je lah. Kita ada main benda-benda lain juga. Okay, sekarang ni apa permainan yang kita... Aku gagal lah nama permainan ni. Apa dia tadi? Ketanya Tasham. Apa baca, dia? Baca bibirku. Baca bibirku. Wow. Okey. Agak menarik juga permainan ni, agak senang sebenarnya. Ialah dia Natasha Romanoff, kita ada di sana dan sama aku sekarang ni ada Mami Cat. So Natasha Romanoff akan tanya soalan ataupun dia akan bagi ayat penyata lah dan bertema. Contohnya band ataupun kenderaan. Lepas tu dia sebut Honda ayah saya. Jadi kita kena ulang. Jadi dalam ayat tu mesti ada kenderaan Honda tadi tu kan. So dia macam tu lah lebih kurang. So kita kena baca bibir Natasha Romanoff dan kita kena teka. Dan siapa yang dapat teka 10 dulu antara kita dua, okay, akan menang lah. Okay. Okay, yang kalah akan minum air puaka durjana bonda. Buatan bonda. Buatan bonda. Ini adalah lime juice di mana lime juice yang sangat pure kan. Okey, dan kami berdua akan diberikan headphone dan tidak akan mendengar apa-apa perbualan. Okey? Faham? Faham? Okey, kami dah ready. Okey, Tasha boleh teruskan? Okey, ready ya? Okey, belum. Kategorinya apa? Kategori nanti dulu, ready. Okey, ready. Jap ni nanti dulu. Guys, ni phone dia guys. 831. Aham. Okay. Alright. Okay. Kategori dia apa? Film. Tajuk film. Tajuk film. Kategori dia tajuk film lah. Okay. Film Malaysia. Film tajuk Malaysia. Film Malaysia. Okay. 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 Baik. Okay. Ready? Okay. Okay. Pakai headphone. Headphone. On the music. Okay, menari dulu. Menari dulu. Okay. Layan dulu. Satu. Okay, soalan yang pertama guys. Alright, sebelum tu jangan lupa untuk like, comment, share dan subscribe Bonda Nervous. Okay, satu. Batu belah, batu bertangkuk. Batu belah, batu bertangkuk. Okey. Hantu botol kicap. Hantu pocong. Hantu botol kicap. Hantu putih hitam. Botol kicap. Hantu pocong. Hantu botol kicap. Hantu bodoh hitam. Hantu. Hantu. Hantu botol kicap. Hantu pakai ketam. Tidak. Filem hantu pakai ketam. Hantu ketam. Hantu botol kicap. Filem. Filem kan. Hantu pocong hitam. Hantu botol kicap. Hantu botol kicap. Yes. Hantu botol kicap. Botol kicap. Okay, next. Filem, tajuk filem, tajuk filem. Lajina Prasetan. Lajina Prasetan. Apa tu? Ajak. Apa ni? Anak bulan setan. Lajina budak setan. Setan. Abang kau setan. Alamak, apa? Agenda budak setan. Anak setan. Anak bulu betung. Anak agenda budak setan. Anak bulu betung. Anak bulu setan. Apa setan? Anak. Kau setan. Agenda budak setan. Alamak. Setan set budak setan. Budak setan. Budak setan. Sikit. Nyanyi dulu. Aduh. Dia menyanyi pula. Aku tepuk juga dari sini kan. Apa dia? Oi. Okey, soalan yang keempat ni. Penari kicap. Ha? Penari kicap. Pascal. Daman Sara. Daman Sara. Penari kicap. Mia Sara. Apa tu? Penarik beca. Para Sara. Para Sara. Dapat Sara. Tak tahu. Apa buat Sara? Penarik beca. Para Sara. Para. Maria Mariana. Maria Marana. Penarik beca. Ha? Maria Malisa. Penarik beca.
Maraka. Maria. Maria, Maria. Maria. Janji Diana. Maria, Maria. Pas, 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 pas. Pas. Asam, asam manis. Masa ikan bilis. Apa? Masa ikan bilis. Masa manis. Ah, lah, lah, sini. Asam masam manis. Apa sapa sapa? Laju jadi cakap. Apa tua? Apa sapa sapa? Masam. Masam manis. Masam manis. Masam masam manis. Yes. Betul. Okay. Next. Dia masalah dia macam macam mana? Ha. Oh, ya hari ni. Okay, next. Fenomena. Fenomena. Apa kau? Fenomena. Dataran Merdeka. Mana ada filem Dataran Merdeka? Filem apa ni? Fenomena. Filem Fata Morgana. Ha? Fenomena. Paru Opara. Ha, lagi. Hantu kat lima balik rumah. Hantu kat lima. Hantu kat lima balik rumah. Ya. Oh, one shot guys, one shot. Kalimah guys, kalimah. Aku tak dengar weh. Dengar kalimah, lima, lima. Lima. Cerita Puteri Impian. Hah? Puteri Impian. Puteri Pen. Bukan. Puteri. Puteri? Puteri Impian. Puteri Man. Puteri Impian. Boogie Man. Tak ada bahasa Inggeris pula. Bahasa Melayu ni. Eh? Filem Melayu. Filem. Puteri Impian. Puteri Bunian. Puteri Nan. Puteri. Puteri? Bunian. Puteri apa filem ah? Puteri. Puteri. Puteri Impian. Puteri Impian. Puteri Impian. Yes. Okay, next. Ibu mertuaku. Ibu mertuaku. Cepat. Siapa dulu ni? Ibu. Sama eh? Sama eh? Dua-dua. Okay, cerita Ibu mertuaku. Want to jaga. Want to jaga. Ya, yeah, ya, yeah, betul. Ni tahu guys. Aduh. Okay, next cerita Mira Idora. Hah? Mira Idora. Bila Viola. Idora. Bila Idora. Mila Idora. Bila Mira Idora. Viola. Idola. Viola Idola. Bola bola. Bi Mira Idora. Bola bola. Bunda nama. Mila. Mila Idora. Bola. Lila. Bola Biola. Kau lah yang Biol. Aku tak tahu apa. Mila, apa kau? Mila Diona. Mila Idola. Bola Idola. Mila. Mila Idola. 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 Mila Idola. Apa filem ni? Filem Idona. Ni? Idola. Idona. Ha. Idona. Idora. Bola Idola. Eh, Idola. Idola. Ujung tu Idola. Idola. Apa ni guys? Tak tengok film Melayu guys. Mila Idola. Viola Idola. Viola Idola. Viola. Kau tak tahu ni. Pas. Apa? Apa? Next. Main hantu. Pak Mat minum ketum. Papa dem. Main hantu. Pak Mat minum ketum. Nampak mana tak tahu. Ketum. Main hantu. Mali mak ketum. Anak menantu. Main hantu. Malima? Kan. Main hantu. Baca bibir guys, baca. Main hantu. Yes. Cerita lama. Okay. Ambil guka masa tu muda lagi. Nek, dah berapa dah bonda? Siapa reading sekarang? Syafiq 5 yang 3. Jeng. Berapa poin kita ni? Menang. Go, mommy cat. Sing
sikit punya gila. Sikit punya gila. Dia try. Sikit punya gila. Akak siap? Sikit punya gila. Tiket bola ita. Tidak. Bola. Sikit punya gila. Pulau Indah. Sikit punya gila. Jiga. Apa? Sikit punya gila. Tiket. Bola jiga. Sikit punya gila. Tiket putar ita. Bola. Tak, tiket. Guys, film apa lah juga? Saya tak tahu guys. Macam mana ni guys? Tiket bola. Film apa ni? Film. Punya gila. Maria. Mona Lisa. Mona Lisa. Tiket punya gila. Apa guys? Pas. Tak tahu. Esok masih ada. Yes. Esok masih ada. Okay, betul. Okay, next kita ada setan. Ali, anak setan. Ali setan. Film lah, film. Film guys, film. Okay, next. Cerita Azura. Ni senang sikit lah kan, Azura. Azura. Ya, betul. Azura. Azura. Okay, next. Okay. Cita Abang 92. Apa tu? Abang 92. Ya, betul. Asal Sulaiman. Oh. Abah. Cita Abah. Abah. Mami. Mami. Okay, dah bapa dah bunda? Nombor 7, Yati 5. Mami Cat 5. Mungkin tu mengejar dengan rapat guys. Okay, kita saksikan. Okay, next cerita Anak Haram. Anak Haram! Eh, terror lah Mami Cat ni, betul. Okay, next. Ini panjang sikit. Okay, Hantu Bungkus Dekat Tepi. Hantu? Bungkus ikat tepi. Hantu bungkus ikat tepi? Ya, betul! Okay. And next, cerita... Dia ada esok buat apa? Kerang bulu. Bulu? Dia ada esok untuk... Main belasah je? Dia ada esok untukmu. Hari masih esok. Ya, ada esok untukmu. Cinta. Ya, ada esok untukmu. Tok Bomo. Bukan. Lagi apa lagi ulang? Ya, ada esok untukmu. Antara jodoh. Ya, ada esok untukmu. Ada popo. Apa itu? Rumah robo. Tak dengar. Kau cakap apa aku tak dengar. Cerita hantu siang. Hantu? Hantu siang. Hantu pisang? Hantu siang. Hantu? Siang. Ada aku kisah? Hantu siang. Hantu siang. Hantu pisang siang lebih kurang ke? Putri Harum Sudah Malam. Senang guys. Oh, sikit sikit. Okay, Bonda berapa Bonda? Bomba 9. Dia tak cakap dengan kita pun? 7. Oh, 9. 7, 9, yes.
guys, lagi satu guys, kalau tidak pun berbenang. Mami kan, nak kena minum lagi guys. So, okay, kita bagi cepu emas lah. Okay, cerita Rujung Pak Belalang. Ha? Rujung Pak Belalang? Yes! Suka! Okay guys, lagi satu. Cerita latest, Daulat. Ha? Alam hunian. Daulat. Kawin. Daulat. Awan. Tawin. Daulat. Sawan. Film guys, film. Pas. Okay. Lagi satu ya. XX3. Azazil. XX3. S.A. S.A. Anase. Anase. M.Nase. X3. XX3. Yeah. XX3. Okay, berapa bunda? 9 sama. Oh, ha? Sengit guys, sengit. 9. Siapa yang akan minum air puaka itu? Okay, jangan pandang belakang juga. Ha? Makan dorang. Jangan pandang belakang juga. Tak lama, tak. Tidak. Satu lagi. Mama Zola. Papa Zola. Makan-makan seorang. Jangan pandang belakang congkak. Jangan pandang belakang congkak. Ya, betul. Lagi satu. Okay. Bonda ada request? Oh, dia tutup mulut lah. Mana nak nampak? Okay. Dia cakap apa? Bonus. Bonden. Bonus. Tak ada bonus request daripada Bonden kita. Okay. Polis Evo 2. Betul. So, pemenangnya siapa Bonda? Aku baru nak sebut. Sepuluh sama. Oh my god. Wow. Aku baru nak sebut Polis Evo. Dia cakap apa, dia gelak, aku gelak. Okay, cerita hantu kat rumah, balik rumah tua. Hah? Oh guys. Pas. Pengantin popular. Hah? Pengantin popular. Pengantin bomba. Mentang-mentang dia bomba. Bomba? Pengantin popular. Ha? Pengantin popular. Menantu bomba. Pengantin. Bukan. Pengantin popular. Pengantin polis. Bukan. Mana ada filem pengantin polis? Bukan. Filem apa ni? Pengantin. Pengantin popular. Filem apa ni? Gila-gila pengantin. Pengantin. Bobby. Oi, filem apa ni? Pas. Cerita. Okey. Cinta kolesterol. Os. Cinta kolesterol. Hah? Cinta kolesterol. Kolesterol. Cinta kolesterol. Cinta kolesterol. Yeah! Menangnya guys adalah Mami Kat. Ha? Awe. Abang kali apa? Cinta kolesterol. Oh Allah. Air puaka itu. Kolesterol. Aku sebut apa tadi? Kolesterol apa lah? Minum saja air tu. Kan? Ui, kejang. Asam. Ui, kejang pipi. Asam habis. Ui. Asam habis. Ih. Mantap. Ya. Ya, aku oh. Yang 40 roba. Aduh. So, maknanya aku kalah hari ni? Ya.
Yeah. Oh tidak guys, aku kalah guys. Sikit je tadi lagi. Aku rasa tadi agak stress juga kan. Aku stress tak tahu. Aku tak dengar. So maknanya game ni bukan saja sebab diorang sebab Natasha Ramanov tak sediakan soalan. Jadi dia semua spontan. Semua benda yang jadi dekat sekarang ni, apa yang kita buat ni sekarang ni semua spontan kan. Maknanya kita boleh tengok tahap pemikiran Natasha Ramanov selain pada kebodohan kita mereka. Okay guys, jangan lupa untuk like, comment, share, subscribe. Bonda Nervous, terima kasih sebab tengok Bonda Gaming kita. Yeah. Wow. Apa? Aku selalu gatal lah nama game. Tajuk dia apa Natasha? Baca bibirku. Masalahnya bibir kau apa yang kau kata lah. Okay guys, jumpa lagi. Bye. Terbaik setiap minggu untuk korang. Jangan lupa untuk subscribe. Masam.